Bertemu lagi dalam rancangan E-Tution. Sekarang kita berada di kawasan Sri Mananti. Tajuk yang kita bincangkan hari ini ialah berkaitan dengan peranan Yam Tuan Antah dalam mempertahankan kedaulatan Sri Mananti. Yam Tuan Antah atau nama penuhnya Tunku Laksmana Antah Ibni Almarhum Raja Radin adalah merupakan pemerintah keenam bagi kawasan Sri Mananti. Beliau memerintah antara tahun 1872 sehingga 1887, iaitu selama 15 tahun. Hubungan Yam Tuan Antah dengan Datuk Kelana Syed Abdul Rahman, pemerintah Sungai Ujung ketika itu, tidak berapa mesra akibat tindakan Datuk Kelana yang menandatangani perjanjian dengan British untuk menawarkan Sungai Ujung berada di bawah lindungan British. Yam Tuan Antah tidak mengiktiraf Datuk Kelana sebagai pemerintah Sungai Ujung. Hubungan Yam Tuan Antah dengan Datuk Kelana semakin meruncing apabila Datuk Kelana mengisytiharkan Terachi sebagai wilayahnya. Sedangkan Terachi adalah sebahagian daripada jajahan Sri Mananti. Residen British di Sungai Ujung ketika itu, PJ Murray telah menghantar tentera dan juruukur untuk membuat siasatan tentang pertikaian tersebut. Yam Tuan Antah telah menghantar 200 orang pengikutnya menuntut supaya British menghentikan tugas mengukur kawasan antara Terachi dengan Kuala Pilah. Pertikaian tersebut akhirnya mencetuskan pertempuran. Yam Tuan Antah mendapat sokongan daripada Datuk Siamang Gagap, Tunku Besar Tampin, penduduk Rembau, Jelebu dan Johor bagi menentang British. Pada bulan Disember 1875, pasukan Yam Tuan Antah seramai 200 orang telah berjaya menawan Parui dan membina kubu di sana. Namun begitu, pasukan British berjaya menawan semula Parui dengan bantuan tentera daripada negeri-negeri Selat. Oleh itu, Yam Tuan Antah berundur ke Bukit Putus dan seterusnya ke Johor. Kawasan inilah yang dinamakan Bukit Putus. Semasa di Johor, Maharaja Abu Bakar Sultan Johor telah menasihati Yam Tuan Antah supaya berdamai dengan British. Mei 1876, Yam Tuan Antah telah berunding dengan Gubernur Negeri-Negeri Selat, William Jorwes. Melalui runding ini, Yam Tuan Antah telah diiktiraf sebagai Yang Tuan di Sri Mananti. Rundingan tersebut membuka peluang kepada British untuk meluaskan pengaruhnya ke seluruh Negeri Sembilan. Kita harus mengambil iktibar daripada kejayaan Yam Tuan Antah dalam mempertahankan kedaulatan Sri Mananti. Walaupun baginda menandatangani perjanjian perdamaian dengan British bukan bermaksud baginda kalah dalam perjuangan. Sebaliknya, baginda berbuat demikian demi mempertahankan kedaulatan kerajaan yang dipimpinnya. Buktinya, British mengiktiraf baginda sebagai pemerintah yang sah kerajaan Sri Mananti. Sehubungan dengan itu, kita sebagai generasi muda seharusnya mempunyai keyakinan tinggi demi untuk mempertahankan kedaulatan bangsa. Sekian untuk kali ini. Bertemu lagi dalam rancangan akan datang.